Okay, Kak, boleh share your own testimony? Okay, saya share sikit. Selamat petang pada para-para yang datang ni semua. Saya Kak Sani daripada Batu Pahat datang ke Kelantan. Okay, saya nak sokong kawan-kawan di Kelantan yang join pada Twin Z. Okay, macam mana saya boleh kenal dengan Nisin Aitilakai? Saya panggil tembak-tembak lah. Saya tak pandai cakap bahasa Inggeris, okay? Saya kenal daripada Queen Z. Queen Z datang rumah saya. Lepas tu dia blow-blow tangan saya sebelah aja. Saya pun tak tahu kenapa apa benda masalahnya, apa benda-benda ni. Macam tu. Okay, saya pun buatlah pagi, petang, malam, siang. Saya buat-buat-buat tapi memang sangatlah hasilnya sangat luar biasa. Tangan saya lembut sebelah. Lepas tu belang sebelah tangan saya. Jadi bila saya guna-guna, saya tembak pula suami saya. Bang, sini bang. Suami saya sakit, suka sakit kat sini. Saya cakap, bang, sini bang, saya teh awak sini-sini apa cerita ni. Okey tak okey ni. Bila suami saya tembak dalam tengah jam macam tu, suami saya kata, eh, baguslah ni barang ni, apa benda ni. Saya pun tak tahulah, bang, mesin tinggal kat saya, bang. Mesin ni, dia kata mesin IT rakyat. Kita kena buka Google lah dulu tengok apa cerita. Jadi suami saya cakap dengan kawan-kawan yang anak-anak ada kat rumah tu, apa, papa nak beli satu lah, dia kata. Ikut awak lah bang, awak ada pencen, awak belilah satu. Awak tolong masuk bawah saya. Dia beli satu, harga RM1,280. Dia guna, dia kata awak punya, saya punya. Start daripada tu, saya ada masalah saraf di kaki sebelah kanan. 5 tahun yang lepas, saya 2 kali pembedahan. Okay, saya bekas aksiden . Saya, tulang pinggul saya ni bersih semua ni. Jadi saya punya kaki sebelum pembedahan, kaki saya normal biasa. Bila lepas pembedahan yang pertama, kaki saya jatuh. Kalau saya pakai selipar saya tinggal. Selipar tinggal saya ke macam tu lah. Jadi selama berapa bulan, setahun, 8 bulan saya tak boleh jalan. Selepas tu saya pembedahan lagi sekali. Saya dah macam-macam ubat dah. Saya makan ke, sapu ke, apa tak juga jumpa. 5 tahun yang lepas, pun macam tu juga kaki saya jatuh lagi. Last saya jumpa benda ni, mesin Aitilakai ni dalam 2 bulan lebih. 2 bulan lebih ni saya menggunakan, alhamdulillah. Kaki saya ni dah boleh turun naik. Saya rasa bersyukur lah. Alhamdulillah, sangat-sangat bersyukur dengan Queen Z dan rakan-rakan Z lah yang selalu support saya. Sal, you tak payah kerja lah. You tak payah kerja, you buat ni je lah. Bila saya tengok-tengok gaji saya sebulan RM1,000 lebih. RM1,200 potong tu potong ni dah segitu. Lagipun saya cakap, oh, saya nak cubalah buat benda ni. Okay, saya buat benda ni dalam 2 bulan lebih. Alhamdulillah, gaji saya ni daripada mesin terapi ni lebih daripada gaji bulan saya yang lepas. Saya sangat bangga lah. Tu pasal saya sanggup berhenti 2 bulan lebih ni. Saya berhenti, saya fokus kat sini 100%. Saya sokong Z lah. Dan alhamdulillah, kaki saya dah normal balik semula. Oh. Dan pendapatan tu saya dah merasakan dalam 2 bulan tu RM5,000 lebih ada. Yang saya dah rasakan. Jadi saya rasalah, saya sokonglah pada kawan-kawan yang lain yang belum kenal mesin terapi ni. Kalau bolehlah join dan boleh buat pendapatan. Kenalkan dengan anak dan jiran-jiran yang lain. Perkenalkanlah. Memang sangat luar biasa lah. Pada saya pun ajaib juga dengan mesin terapi ni. Itu je lah yang saya boleh kongsi cerita tentang mesin terapi. Terima kasih pada Queen Z dan rakan-rakan yang ada di sekeliling saya. Ya, terima kasih. Thank you. Very good. Ya, bagus. Ya.